apa produk aku pakai untuk cuci muka. Okay. So benda aku nak beritahu segan. Sebab actually benda ni bini aku punya. So, aku rembat je. So sebab korang nak tahu kan, ni aku share kat korang So benda yang aku pakai, produk yang aku pakai ni Laneige. Water bank. So benda ni sebenarnya bini aku punya. So aku rembat lah kan. So daripada rembat tu, aku ni jenis muka cepat naik jerawat juga. So dalam 2-3 bulan ni, boleh hampirkan 1 bulan tu tak ada langsung jerawat naik. Tapi aku praktis hand hygiene jugalah. Maksudnya sebelum pegang muka aku ni, aku basuh tangan dan sebagainya lah. Yang tu tetap aku praktis juga. So tapi aku lebihkan dari sudut pencuci muka lah. Aku pakai ni Laneige ni. So dia claim dalam dia ni ada hyaluronic acid. So memang hyaluronic acid ni terkenal dengan orang kata skincare lah Okay, jom aku tunjuk kat korang macam mana aku pakai So kenapa aku cakap korang kena pakai ni. Sebab benda ni kau pakai sikit je boleh tahan banyak tau. Contoh macam ni kan, cara aku pakai macam mana. Aku akan basahkan dulu muka kan. Aku akan basahkan muka aku ni dulu. Basahkan dulu kan. Lepas tu aku letak sikit je. Korang tengok aku letak sikit je. Lebih kurang besar depan jari kelingking kau kan. Sikit je. Lepas tu aku macam ni, gosok-gosok. Betul rap. Yang paling penting sekarang kau rap dekat bawah ni. Dekat bawah kau punya eyelid ni. Sebab aku ni kadang kerja shift, tidur malam lewat dan sebagainya. So aku selalu macam tu. Bahagian muka sajalah kan, kat tepi ni tengah mata. Okay, sikit je. Kadang-kadang ada masa aku pakai dulu, pergi gosok gigi. So biarkan dia dalam few minutes lah dekat muka kan. Lepas tu cuci. Senang je nak cuci. Settle. So hasilnya macam ni. Nampak? Senang je. So biasanya aku praktiskan sebelum tidur sekali ataupun sebelum pergi kerja sekali. Antara tu lah. Kadang-kadang boleh jadi 1 hari sekali. Kadang boleh, kalau aku rajin, pagi sekali, petang sekali. Sikit je, pakai ujung kelingking je. Saiz dia kecil je. Then kau pakai. Nampak? Without filter Without filter. Macam biasa. Tu aku punya. Korang punya beg kuning. Ciao. TV Art.